jangan ketip. Oke, gulung. Pelan-pelan. Oke, gulung. Saya standby saya. Rapu eh. Sedapnya nih. Aduh, tak payahlah punya madai ni. Ulo, sama punya madai ulo aja. Madai ulo. Teruskan di dalam rumah. Dela Jis. Dela orang kampung. Menggigil. Amma suka. Amma suka. Toman ah. Toman. Bau. Bau. Angkau. Ini pula joran lembut. Oh, enjoy. Enjoy. Jis, kau jangan naik hina-hina Jis. Amigo, boleh tengah tu. Gigil tangan. Kau boleh ku. Sana, sana. Kasih space. Ya, Roni angkat tinggi sikit. Pam. Alright. 14 7 kilo. Woo.